فيكم مننا نفس روحنا ودمنا قلبنا بيرتاح حوام للي فعلا زينا الكلام نفس الكلام حتى نفس الاهتمام عشرة مش ممكن تقول يوم من الأيام حتى لنا وشكل لك ساعات ياخدوا قلبك من سكات يخطفوك من غير كلام اصلي فيك منهم حاجات وفي حياتك معدودين اللي بكره مكملين ده انت وقت الاختلاف بنلاقيكم متفقين حتى لوننا وشكلنا يعني انا شبهك زمان فعلا نفرح من قلبنا لو تبعدنا السنين خليكوا قريبين ده احنا ما صدقنا لقينا اخيرا ناس تشبه لنا فيهم مننا
ده. Pelajar-pelajar yang boleh membantu untuk menjayakan majlis amal seperti ini, dan majlis ini patut diadakan bukan setakat untuk mendapatkan dana, tapi untuk mengeratkan lagi silaturahim antara ibu bapa dan juga para pelajar, dan juga kepada penyumbang-penyumbang yang mungkin tidak tahu yang sekolah-sekolah Islam seperti ini memerlukan bantuan. InsyaAllah bagi pihak saya sendiri, jika ada lagi majlis umpama ini, saya tidak akan berfikir panjang, tapi insyaAllah saya akan menyumbang lagi. Sebab itu sahaja saham akhirat saya. Sekian daripada Fitra Al-Hajj. Kita kena sama-sama membangun dengan adanya teknologi dan budaya baru yang dikenalkan oleh kerajaan. Jadi itulah antara tujuan kami mengadakan program Markan Aman ini, untuk membantu sekolah terutamanya untuk mencari dana dalam membantu anak-anak murid yang belajar di Asyakrin. Alhamdulillah, melihatkan kepada sambutan yang hebat sekali ini pada hari ini, kami insyaAllah akan cuba menggunakan kaedah yang sama untuk mendapatkan dana-dana bagi membantu sekolah Asyakrin terutamanya pada masa-masa yang akan datang. Jadi saya ucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada para-para penyumbang dan juga kepada ibu bapa yang hadir pada hari ini dalam sama-sama menjayakan program Malam Amal Asyakrin 2016. Terima kasih.